Navisha dah siap sudut kod. Tadi Alisha janji akan jelaskan tentang output. Navisha tak sabar nak dengar. Sabar. Sebelum saya sambung, saya nak tanya satu soalan yang penting. Ya, apa? Bagaimanakah saya boleh masukkan gajah ke dalam peti sejuk? Mana boleh masukkan? Senang je, 3 langkah. Buka peti sejuk, letak gajah masuk, tutup peti sejuk. Okey. Sebenarnya cerita gajah ada hikmahnya juga. Satu perkara saya lupa nak jelaskan. Sebenarnya apabila kita cuba menyelesaikan masalah, kita perlu pecahkan masalah kepada langkah yang kecil. Contohnya soalan kita nak letak gajah ke dalam peti sejuk. Nampak macam susah, tapi sebenarnya hanya perlu 3 langkah saja. Apabila kita telah mengenal pasti 3 langkah tersebut, kita hanya perlu fikirkan cara untuk memudahkan lagi langkah-langkah tersebut. Sebenarnya awal-awal tadi, saya dan Navisha pun sudah buat demikian. Perkara yang pertama kita perlu buat adalah untuk membahagikan projek kepada 4 langkah yang mudah. Iaitu tetapan awal projek, baca input, proses input dan laksana output. Ya, betul tu. Kemudian, kita merancang setiap langkah tersebut. Inilah yang dikatakan dalam pemikiran computational. Teknik peleraian iaitu membahagikan masalah kepada bahagian-bahagian kecil yang mudah dan selesaikan satu demi satu. Setiap bahagian kecil itu merupakan satu subtugas dan dengan menyelesaikan subtugas-subtugas dan kemudian gabungkan semua penyelesaian kecil ini, barulah kita dapat menyelesaikan masalah yang besar. Kita boleh tuliskan sub atau cara bagi setiap sub langkah penyelesaian ini. Secara amnya terdapat 2 jenis sub atau cara, iaitu sub atau cara function dan sub atau cara prosedur. Dalam projek kita akan menggunakan sub atau cara prosedur yang tidak memulakan nilai balik ke atau cara utama. Sub atau cara boleh diwakilkan dengan simbol ini dalam carta alir. Kita lihat satu contoh. Contoh berikut ialah atau cara yang boleh memaparkan paparan denyutan jantung selama 5 saat. Ini menunjukkan tindakan memanggil atau dalam bahasa Inggeris calling procedure yang berkenaan. Kemudian, kita akan lukiskan prosedur dalam raja carta alir yang lain. Jom kita membina atau cara. Kita boleh tuliskan prosedur dengan menekan advance, functions dan akhir sekali make a functions. Berikan nama yang sesuai kepada prosedur ini. Di sini namanya adalah denyutan. Function kita kini sudah siap dicipta. Masukkan kod arahan yang berkenaan ke dalam koleksi blok function ini seperti berikut. Function kita kini sudah siap. Untuk memanggil function ini, kita boleh pergi ke blok function lagi dan gunakan blok call nama function. Akhirnya, atau cara lengkap kita berdasarkan carta alir adalah seperti ini. Navisha ada satu soalan. Kenapa tak terus letakkan kod denyutan dalam atau cara utama? Soalan yang amat bagus. Terdapat beberapa kelebihan menggunakan prosedur. Yang pertama, prosedur yang telah ditulis boleh digunakan dalam kod yang lain atau dalam erti lain, kita katakannya mempunyai reusability atau nilai kebolehgunaan semula yang tinggi. Saya boleh gunakan prosedur denyutan ini dalam pelbagai situasi seperti ini. Atau ini. Atau ini. Dan ini. Kelebihan yang kedua, sekiranya saya ingin mengubah suai prosedur saya dengan menukarkan blok dalam prosedur, saya boleh memastikan perubahan ini berlaku pada semua tempat prosedur ini dipanggil. Contohnya, saya boleh tukarkan bentuk paparan kepada bentuk muka. Semua kod yang memanggil prosedur ini kini akan memaparkan bentuk muka. Wow, hebat! Jadi sekarang sudut kod kita akan menjadi seperti ini. Ya, betul. Jadi kita boleh hasilkan contoh fungsi yang gerakkan robot ke kiri. Kejap, Alisha. Ini macam ada masalah lah. Ini adalah kerana nanti jika kita terus menolak, ia akan sampai nombor yang kurang daripada nilai kosong darjah. Untuk selesaikan masalah ini, kita perlu tambahkan lagi kod untuk mengelakkan situasi itu berlaku. Jadikan ia seperti ini. Dan untuk sebelah kanan pula, kita kena pastikan nilai itu tidak melebihi 180 darjah. Jadi, sudut kod kita seperti ini. Pandai Navisha.
Jadi, sekarang kita dah siapkan untuk gerakkan robot kita pada paksi X. Jom kita mengatur cara untuk paksi Y pula. Dengan ini, kita sudah selesai untuk pengajaran 3. Dalam pengajaran ini, kita telah membantu Alisha untuk menghasilkan satu robot pengesan solar yang boleh memastikan panel solar sentiasa menghadap ke arah matahari. Dalam pengajaran ini, kita telah mempelajari 3 topik, iaitu komponen servomotor dan pendeda cahaya, konsep meleraikan masalah dan prosedur dalam pengaturcaraan, dan menulis aturcara yang menggunakan prosedur. Jangan lupa mantra kita dalam pembelajaran Future Skill, tonton, Baca, cuba dan ulang. Itu sahaja untuk pengajaran kali ini. Harap kawan-kawan semua dapat belajar ilmu baharu hari ini.